Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton channel Studio NS Production dalam rancangan eksplorasi misteri mistik. Saya Nazri Saleh, host anda. Hari ini saya bawakan anda kepada sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam, iaitu Al-Haq. Jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Sebelum saya teruskan video ini, bantu saya dengan tidak skip iklan ketika menonton video di channel ini. Subscribe channel ini kepada yang belum subscribe dan share video ini. Semoga ramai yang akan dapat manfaat dan pastikan anda menonton video ini sampai habis supaya anda faham secara menyeluruh berkenaan sejarah yang ingin disampaikan. Tun Sri Lanang adalah nama timangan dan nama sebenarnya ialah Tun Muhammad, anak kepada Tun Ahmad Paduka Raja, seorang bendahara kerajaan Johor pada kurun ke-17 Masihi. Beliau telah dilahirkan di Bukit Seluyut, Batu Sawar, Johor pada tahun 1565. Semasa Tun Sri Lanang menjadi bendahara Paduka Raja Johor antara tahun 1580 dan 1615, kemudian setelah Johor kalah dalam peperangan dengan Aceh yang pada ketika itu diperintah oleh Sultan Iskandar Muda, beliau kemudiannya telah dibawa ke Aceh pada tahun 1613 dan telah menetap di negeri Samarlanga. Pada ketika itu, ramai bangsawan dan rakyat Johor yang mengikut beliau ke Aceh, dan dikatakan seramai ribuan orang yang mengikut beliau ke sana. Sultan Iskandar Muda telah melantik beliau sebagai penasihat utama baginda dan diberi gelaran Orang Kaya Datuk Bendahara Seri Paduka Tun Seberang. Beliau telah mendirikan pusat penyebaran agama Islam dan pendidikan, terutamanya di negeri-negeri pesisir timur Aceh. Beliau kemudiannya telah diangkat menjadi raja di negeri Samarlanga pada tahun 1615. Beliau telah mangkat pada tahun 1659 di Samarlanga dan telah dimakamkan di sana. Pada waktu itu, beliau telah berjaya menjadikan negeri Samarlanga sebagai sebuah pusat penyebaran agama Islam di timur Aceh, dan sehingga kini pun kawasan tersebut masih lagi menjadi tumpuan bagi sesiapa sahaja yang ingin mendalami ilmu agama. Tun Sri Lanang sangat dikenali oleh kerana karyanya, iaitu Sulalatus Salatin, iaitu Sejarah Melayu, yang merangkumi pelbagai sejarah masyarakat Melayu, Jawa, Brunei, Patani dan Champa. Kebenaran tentang beliau sebagai penulis asal atau sekadar penyunting kitab tersebut tidak dapat dipastikan dengan tepat. Namun, menurut Syekh Nuruddin Al-Raniri, mengakui Tun Sri Lanang sebagai pengarang dan penyusun Sulalatus Salatin kerana beliau kenal rapat dengan Tun Sri Lanang. Kitab tersebut telah dapat disiapkan penulisan dan penyuntingannya oleh Tun Sri Lanang dalam masa 2 tahun, iaitu pada tahun 1614, selepas tarikh penulisannya yang dimulakan pada tahun 1612 Masihi. Sulalatus Salatin adalah diperakui sebagai satu sumber terkaya dan lengkap yang menceritakan tentang sejarah bangsa-bangsa di Nusantara. Tun Sri Lanang mula mengarang karya Sulalatus Salatin bermula pada tahun 1612 dan siap pada tahun 1614. Beliau lebih terkenal sebagai pengarang dan penyusun sejarah Melayu di samping jawatannya sebagai bendahara kerajaan Johor. Beliau disifatkan sebagai seorang yang kreatif, berpengetahuan luas dalam aspek penggunaan gaya bahasa dan penulisan, peraturan dan adat istiadat Melayu. Karya terunggul beliau ini berkait rapat dengan sejarah Kesultanan Melayu Melaka
dan karya beliau seringkali dijadikan rujukan sejarah bagi mengkaji peradaban tamadun Islam beraja. Karya Sulalatus Salatin yang merangkumi pelbagai aspek penceritaan menjadikan ianya sebagai sumber rujukan utama tentang kebudayaan dan ketamadunan masyarakat Melayu awal. Karya ini juga dianggap sebagai karya yang begitu indah dan menarik dari segi gaya bahasa dan pesuratannya. Kandungannya yang meliputi unsur kelucuan, kebijaksanaan, sindiran, perlambangan, peribahasa, bidalan, pantun seloka dan gurindam yang dikarang dalam pelbagai bahasa seperti bahasa Melayu, Arab, Jawa dan lain-lain dengan begitu teliti dan kemas. Namun, ia juga tidak terlepas daripada polemik sejarah kerana naskah tersebut didakwa bukan naskah asal karangan Tun Sri Lanang tetapi kandungannya adalah daripada hikayat Melayu yang diberikan oleh Tun Bambang Sri Narawangsa, anak Sri Askar Raja Patani. Hikayat itu dikatakan telah dikarang dan disusun semula oleh Tun Sri Lanang atas titah Raja Abdullah iaitu Adinda Sultan Alauddin Riayat Shah III yang akhirnya menjadi Sulalatus Salatin. Sejarah penting berkaitan arahan dan galakan oleh Raja Abdullah kepada Tun Sri Lanang untuk menulis dan mengarang tentang sejarah Melayu ada tercatat dalam kitab tersebut sebagai mukadimahnya. Dengan titah Raja Abdullah tersebut, dapat disimpulkan bahawa penulisan kitab Sulalatus Salatin telah dimulakan 12 Rabiul Awal 1021 Hijrah bersamaan Mei 1612. Ketika itu, Sultan Alauddin Riayat Shah III bersemayam di Pasir Raja. Oleh yang demikian, sumber batin adalah salah satu cabang ilmu yang perlu diteliti dan dikaji dengan lebih mendalam pada dapatannya, bukan ditolak mentah-mentah. InsyaAllah dalam video ini, saya dan Puan Ita akan jawab persoalan ini berdasarkan maklumat dari sumber batin. Apa yang akan saya sampaikan ini terpulang kepada anda sama ada ingin percaya ataupun tidak. Nasihat saya, jangan terus menolak dan jangan pula terus menerima bulat-bulat selagi anda belum dapat fakta sebenar atau meyakini melalui hati nurani anda. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak dinafikan bahawa Tun Sri Lanang seorang yang berilmu, bijak dan berbakat dalam bidang penulisan kerana beliau adalah kelahiran bangsawan istana dan berkait rapat dengan keturunan kerabat diraja Melaka. Bonda Tun Sri Lanang bernama Tun Genggang binti Tun Jenal bin Tun Mat Ali bin Tun Hasan Temenggung bin Tun Mutahir bin Tun Ali bin Mani Purindam. Sebelah bapanya juga masih berkerabat susu galunya dengan keturunan Mani Purindam iaitu Tun Sri Lanang bin Tun Ahmad bin Tun Isap bin Tun Ali bin Mani Purindam. Berdasarkan susu galur daripada kedua-dua belah ibu bapanya, jelas menunjukkan bahawa kedua ibu dan bapa Tun Sri Lanang bersaudara dan mempunyai darah keturunan keling sebelah Mani Purindam. Menurut maklumat dari sumber batin, memang benar Tun Sri Lanang adalah penyambung kepada penulisan hikayat Melayu atau sejarah Melayu sehingga terbitnya karya bertajuk Sulalatus Salatin. Sebenarnya, rujukan Tun Sri Lanang untuk mengarang Sulalatus Salatin adalah daripada Hikayat Hang Tua, Hikayat Patani dan Hikayat Merong Mahawangsa kerana untuk mengarang sesuatu perkara yang meliputi seluruh Nusantara alam Melayu ini memerlukan beberapa sumber rujukan. Itu yang dikatakan Tun Sri Lanang telah mengarang dan menyusun semula hikayat atas titah Raja Abdullah yang akhirnya menjadi Sulalatus Salatin dengan pengolahan gaya bahasanya sendiri.
Selain rujukan hikayat tersebut, beliau juga merujuk sesuatu peristiwa berdasarkan dari cerita keluarganya, masyarakat setempat dan cakap-cakap orang. Menurut sumber batin juga, mendapati bahawa tidak semua perkara Tun Sri Lanang tulis dalam Sulalatus Salatin. Contohnya, selepas kejatuhan Melaka, beliau tidak menulis banyak perkara yang tidak penting berkenaan keadaan Sultan Mahmud mahupun pembesarnya selepas itu. Beliau banyak menulis ketika Melaka berada di waktu kegemilangannya, kerana itu yang menarik untuk dibaca atau diketahui. Selain itu, Tun Sri Lanang juga tidak menceritakan banyak perkara sejarah Kedah dan Gangga Negara. Sedangkan beliau mengetahui bahawa Raja Ganjil Sarjuna Gangga Negara di Perak berketurunan dari Merong Wahawangsa Kedah. Sebab itu, dalam catatan sejarah ada mengatakan bahawa Raja Ganjil Sarjuna itu dari Kedah. Ini bermakna keluasan tanah jajahan kerajaan negeri Kedah dulu meliputi kawasan yang luas sehingga ke kawasan Gangga Negara di Perak. Ini kerana beliau dikatakan tidak mahu naikkan nama kerajaan Kedah sebagai di antara kerajaan yang hebat di tanah Melayu. Saya rasa ini ada kaitan dengan keturunan Tun Sri Lanang, di mana beliau kelahiran bangsawan bendahara Melaka dan berkait rapat dengan keturunan kerabat diraja Melaka. Oleh itu, dipercayai bahawa karya Sulalatus Salatin ditulis untuk menaikkan nama dan keturunannya, supaya itu akan menjadi kebanggaan kepada diri dan sejarah keturunannya. Walaupun begitu, di atas kebijaksanaan dan bakat karya penulisannya, beliau telah berjaya menutup kekurangan itu sehingga kita merasakan beliau bercerita seperti beliau hidup pada zaman tersebut. Jadi itu saja video untuk kali ini. Diharap dapat memberikan sedikit pendedahan kepada generasi kini dan akan datang, juga memberikan sedikit maklumat kepada pengkaji dan peminat sejarah supaya dapat merungkaikan lagi sejarah ini. Jangan lupa sertai ahli member channel Eksplorasi Misteri Mistik ini dengan klik pada butang join di bawah video ini atau klik link pada ruangan description. Terdapat 4 pilihan peringkat package yang disediakan. Untuk penerangan lanjut, sila klik join sekarang dan anda akan dibawa kepada video penerangan berkenaan package-package tersebut. Anda juga boleh bantu saya dengan membeli baju Eksplorasi Misteri Mistik ini di Shopee untuk saya mengumpul sedikit dana bagi meneruskan rancangan Eksplorasi Misteri Mistik ini. Tanpa sokongan anda, sukar untuk saya teruskan program ini. Dapatkan maklumat lanjut berkenaan pembelian pada bahagian description di bawah video ini. Jadi sampai di sini saja video untuk kali ini dan jumpa kita di episod akan datang yang lebih menarik insya-Allah. Assalamualaikum.